Hai, Assalamualaikum. Okey, kita sambung semula dengan video yang ke-10. Video yang last sekali saya berhenti sehingga video yang ke-14, iaitu buku surat video yang ke-10. Video yang ke-9. Kita stop sampai muka surat 14. So yang ni saya sambung semula muka surat 15 pada video yang ke-10. Okey, video yang ke-9 hari tu kamu dah belajar penukaran asas. Saya dah terangkan dah. Okey, yang ni kita yang dah kita dah belajar. Okey, yang ni lebih kepada kamu buat latihan daripada asas 10 tukar kepada asas 2 dan 8. So hari ni saya nak terangkan daripada terbalik pula, daripada asas 2, asas 2 dan asas 8 nak tukar kepada asas 10. So hari ni kita nak belajar asas 2 dan 8 tukar kepada asas 10. Okey, cara dia sangat simple. Kita dah belajar sebelumnya daripada video-video yang sebelum ni. Dia hanya menggunakan nilai tempat. Hasil darat nilai tempat dan nilai biji itu sahaja. Okey, contoh yang ni. Yang ni 2. 2 ni maksudnya asas 2. So dia nak tukar kepada asas 10. Okey, asas 10 kamu hanya perlu kenal pasti dia punya nilai tempat. Okey, macam biasa start daripada kanan 0, 1, 2, 3, 4, 5. So nilai tempat dia adalah 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2, 2 kuasa 3, 2 kuasa 4, 2 kuasa 5. Okay, yang ni dia dah buat nilai tempat. So start daripada 2 kosong daripada kanan. So 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2, 2 kuasa 3, 2 kuasa 4, 2 kuasa 5. So yang ni digit yang diberi daripada soalan. So 1 1 1 1 0 1. Okay, so kita dah boleh mula kira untuk asas 10. Okay, kita perlu darab setiap nilai tempat dengan digit dan tambah. So 2 kuasa 5 darab 1 tambah dengan 1 darab 2 kuasa 4 tambah dengan 1 darab 2 kuasa 3 tambah lagi 1 darab 2 kuasa 2 tambah lagi 0 darab 2 kuasa 1 tambah lagi 1 darab 2 kuasa 0. So yang ni kamu boleh calculate by calculator, guna calculator. So dia akan bagi jawapan 61. Dan kat bawah ni jangan lupa tambahkan 10 yang kecil. So daripada 1 1 1 1 0 1 ni, kita dah buat jalan kira ni. Jawapannya adalah 61 asas 10. Sama juga dengan asas 8. Asas 8 nilai tempat dia bermula daripada kanan 0, 1, 2, 3, 4. So 5 ni adalah 8 kuasa 0, 7 ni adalah 8 kuasa 1, seterusnya 8 kuasa 2, 8 kuasa 3, 8 kuasa 4. So sama juga step yang bagi asas 2 ni, kita darab dan tambah. 3 darab 8 kuasa 4 tambah dengan 7 darab 8 kuasa 3 tambah dengan 6 darab kuasa 2 tambah lagi 7 darab 8 kuasa 1 tambah lagi 5 darab 8 kuasa 0. Okey, yang ni dia dah buatkan. So yang ni kamu boleh tekan calculator dan akan dapat jawapan 16317 asas 10. Okey. So saya tunjuk yang ni. Kamu tak buat dalam jadual pun tak apa. Okey. So yang ni asas 2 nak ke asas 10. Okey, so start daripada kanan 0 1 2 3 4 5 6. So dia ada sampai 2 kuasa 6. Okey, so 1 darab dengan 2 kuasa 6. So yang pertama sekali kita darab 1 darab dengan 2 kuasa 6. Yang kedua ni 0. 0 darab dengan 2 kuasa 1. Tambah lagi yang ketiga ni 0. Darab dengan nilai tempat dia 2 kuasa. Sorry, yang ni 2 kuasa 5. So yang ni 2 kuasa 4. So tambah dengan nilai digit yang keempat 1. Darab dengan nilai tempat dia 2 kuasa 3. Tambah lagi seterusnya 0. Darab dengan nilai tempat dia 2 kuasa 2. Tambah lagi 0. Darab dengan okay,
Okey, tambah 0 darab 2 kuasa 1. Tambah lagi yang last sekali 0 darab 2 kuasa 0. Okey. Yang ni kalau kamu tak nak tekan kalkulator panjang-panjang, so yang kosong ni tak payah kira lah, sebab apa-apa dia orang akan kosong, akan beri jawapan kosong kan. So yang ni dah kosong, yang ni dah kosong, yang ni pun kosong, yang ni pun kosong, yang ni pun kosong. So hanya tekan kalkulator, 1 darab 2 kuasa 6 tambah dengan 1 darab 2 kuasa 3. So yang ni akan bagi kamu jawapan 72 asas 10. So yang ni saya bagi satu contoh A. So yang B, C saya nak kamu buat sendiri. Okey, yang asas 8 saya tunjuk satu lagi. Okey, yang ni ada 3. 3 digit. So start daripada kanan 0 1 2. So yang ni 8 kuasa 0, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2. So kita darab semua. Okey, nilai digit 5 darab 8 kuasa 2 tambah dengan 0 darab 8 kuasa 1 tambah dengan 0 darab 8 kuasa 0. So macam saya cakap tadi, kalau darab 0 ni jawapan dia, apa-apa darab dengan 0 jawapan dia 0. So yang ni tak payah tekan dalam kalkulator untuk menjimatkan masa. So yang ni dah jawapan dia 0, yang ni pun 0. So kamu hanya tekan 5 darab 8 kuasa 2. So yang ni akan bagi jawapan 3, 2, 0 asas 10. Okey. So simple saja daripada asas asas 2 atau 8 nak tukar kepada asas 10. Okey. So latihan 6 ni saya nak kamu buat dan hantar pada saya. So kamu hanya perlu buat BC dengan EF saja. A dengan D ni saya dah tunjukkan macam mana dapat jawapan. So kamu ikut follow step yang saya bagi tahu tadi, yang saya ajar tadi. Okey. So yang tu daripada asas 2 dan asas 8 nak tukar kepada asas 10.